janji, jelajah tepati janji. Berapa kali dah mari ke sini? Mahyudin pun yang terakhir mari di Selamak. Okay. Mahyudin pun mari ke Selamak. Sebelum ini Datuk Seri Najib pun mari ke Taiping, pergi Batu Pahor, jelajah tepati janji. Jadi dia dah sebut dan umumkan bahawa dia mansuhkan. Tetapi kita tengok bila mogok lapar dan keluarga mangsa ziarah, sedih tengok melihat mangsa yang berada di dalam dimaklumkan kepada kita. Okay. Ini rintihan daripada keluarga yang dimaklumkan kepada kita. Jadi kita minta kerajaan Malaysia, okay, hari ini mendengar suara rakyat. Okay. Mendengar suara rakyat, rintihan rakyat, kerana kita selaku manusia tidak suka dan tidak berminat dengan perkara-perkara yang melibatkan kezaliman. Okay. Sedangkan akta ini dikatakan dimasukkan, tapi namanya masih ada di sini. Okay. Di bawah Internal Security Act. Jadi inilah perhimpunan rakyat yang kita nak maklumkan kepada kerajaan. Kerajaan berdiri kerana ada rakyat. Okay. Tolong dengarlah rintihan rakyat. Dan kita minta supaya keluarkanlah, okay, keluarkanlah 45 tahanan yang ada. Jadi mewakili Dewan Pemuda, saya Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Perak hari ini menyeru, okay, dengan suara anak muda hari ini. Okay, anak muda akan terus memprotes. Okay, jika tidak, kami akan sebut bahawa kerajaan hari ini bukan tepati janji, bahkan engkar dan mungkir janji. Cukup sekadar itu, inilah suara anak muda untuk rakyat Malaysia yang bakal bakal mencorok negara masa depan. Ini anak muda yang bakal mencorok masa depan. Jadi kita tak mau tengok kerajaan yang tipu rakyat, kerajaan yang menyeleweng dan engkar tentang janjinya. Cukup sekadar itu. Wallahu